Bersiap sedia untuk mengasah minda, mengatur langkah dan merebut hadiah wang tunai dalam Tuah 13. Bersama hos anda, Huda Ali. Apa khabar semua? Kita bertemu kembali di Tuah 13, sebuah rancangan permainan yang menguji minda anda dan memberi peluang kepada ahli pasukan kita untuk memenangi wang tunai sehingga $13,000. Saya dah tak sabar. Saya dengar-dengar adik-beradik hari ini bakal menguasai gelanggang Tuah 13 ni. Marilah kita jemput mereka ke hadapan. Dipersilakan. Ya, itu dia. Mereka bertepuk-tepuk tangan. Ya, sila. Hai semua, saya Ita. Saya seorang guru pendidikan khas. Dalam masa lapang, saya suka pergi mengopi-ngopi bersama adik-adik saya dan juga teman-teman. Hai semua, nama saya Wati. Saya bekerja di bidang events dan di masa lapang saya suka membaca buku dan melancong. Hai, nama saya Wahab dan saya seorang jurulatih kanak-kanak autism. Wow, saya dengar-dengar anda berdua sebenarnya dipaksa oleh Wahab ya? Ya. Saya. Sebenarnya awak katakan apa dengan mereka? Saya kena ambil package di tempat audition. Oh. So saya cakap, marilah ikut saya. Oh, And temankan. mereka, Pada mulanya kami agak macam geram, macam tak nak pergi. Tapi kerana kita dah sampai di sana, dan saya akan cakap dengan adik saya, okey, why not kita cuba. Kita pun dah sampai di situ, jadi kita pun ikutlah. Semoga berjaya ya. Adakah kakaknya Kapten hari ini? Saya. Baiklah, mari kita lihat 8 topik yang dipertandingkan pada malam ini. Dan seperti biasa, anda dibenarkan untuk singkirkan 2 topik yang anda tak suka. Dan macam inilah cara-caranya. Pemilihan topik. Peserta harus menyasarkan untuk memanah 2 nombor yang mewakili topik yang tidak diingini. Bila anak panah terkena pada satu nombor, topik itu akan disingkirkan walaupun ia bukan pilihan peserta. Namun, jika anak panah terkena pada bintang, peserta boleh singkirkan mana-mana topik yang tidak diingini. Selamat memanah. Itu dia cara-cara untuk memanah. Anda dah bincang 2 topik yang anda nak singkirkan tu yang mana? tokoh dan personality dan warisan Nusantara. 3, 4. Okey, dan anda akan memanah, Wahab? Ya, betul. Sila ambil posisi. Ingat nombor 3 atau nombor 4 ataupun bintang. Go, Wahab. Go, Wahab. Fokus. Wow, tepat pada bintang. Nak pilih nombor 3 dahulu ataupun nombor 4 dahulu? 3 dulu. Tokoh dan personality. Kapten setuju? Nombor 3 dahulu? Ya, betul. Okey, dah sedia? Dah. Anda ambil posisi untuk memanah kali kedua. Silakan. Ya, itu dia. Tepat sekali. Mari kita lihat kedua-dua topik yang telah anda memang dah pilih nak singkirkanlah. Anda dah dapat ya. Nombor 3, tokoh dan personality dan juga 4, warisan Nusantara. Tahniah. Baiklah, ini dia 6 topik yang anda akan mainkan pada hari ini. Nombor 1, Singapuraku. 2, Alam Kita. 3, Sihat Segar. 4, Detik Sejarah. 5, Pusada Hiburan. Dan juga 6, Jelajah Dunia. Dah sedia untuk pilih seorang lagi selebriti Tuah 13 yang akan bantu anda? Sudah dia. Sebelum tu mari kita bertemu dengan mereka ya. Hari ini mereka punya semangat agak TikTok. Mari kita jemput mereka tampil ke hadapan. Dipersilakan selebriti Tuah 13. Nampak itu. Hijau semuanya. Ya. Oleh. Oh, wow. Wow. Izian, silakan. Ya. Ya. Hari ini kita menerbang bersama Dawn Airlines. Wow. Ya. Jadi untuk memastikan keselamatan dan kemenangan anda, pilihlah saya. Dawn Airlines. Wow, nampak tu. Saya nak pantun lah. Hijau-hijau si rumput padang. Pilih saya. Confirm menang. Wow. Okey, Norman, pantun dah Pantun bersedia? juga terbang ke awan ya. Bulan sabit di celah awan. Malam gelita bertambah syahdu. Norman Ishak is the only one. Kalau yang lain pastinya sendu. Wow. Sangat yakin dia ya. Kata-kata yang sedikit riak di situ ya, Norman Ishak.
Ya, silakan Farhana. Saya agak berbeza sedikit. Saya ada interpretive dance buat anda bertiga. Wow. Dah sedia? Sana sikit, sana. Oh, wow. Pagi yang indah, burung menari. Pilihlah saya. Confirm tak rugi. Wah. Baiklah, kami serahkan pada ahli pasukan untuk bincang yang mana satu telah menambat hati anda. Saya suka yang burung. Saya suka Pagi yang joget-joget. indah. Yang pagi yang indah. Pagi yang indah. Oh, dia Yang nak pagi indah-indah. yang indah. Pagi yang indah. Ya, jadi kami pagi pilih yang indah Farhana. tidak sia-sia anda memakai anting-anting yang cantik ya. Dipersilakan naik ke pentas. Jete ya, jete. Jangan tak jadi ya. Baiklah, kita kasih anda berkenalan antara satu sama lain. Kita akan kembali selepas ini dalam Tuah 13. Kita bertemu kembali dalam Tuah 13. Inilah dia pusingan yang pertama. Sebelum kita mulakan, mari kita lihat dahulu 6 topik yang dipertandingkan. Itu dia, nombor 1 Singapuraku, 2 alam kita, 3 sihat segar, 4 detik sejarah, 5 pesada hiburan dan juga 6 jelajah dunia. Dah bersedia ke belum? Sudah. Sudah. Kalau sudah, mari kita lihat dahulu cara-cara permainan bagi pusingan yang pertama. Silakan. Pusingan pertama, terdapat 6 soalan dengan 6 pilihan jawapan bagi setiap soalan. Setiap anggota pasukan harus menjawab secara individu dalam masa 15 saat. Bagi setiap soalan, kapten pasukan akan memilih anggota yang berpotensi memberikan jawapan yang betul setelah masa menjawab tamat. 1 bintang diberikan bagi setiap jawapan yang betul. Jika anggota yang dipilih mendapat jawapan yang betul, pasukan mendapat 1 bintang tambahan. Pasukan layak untuk memenangi $1,500 jika 10 bintang dikumpulkan atau $2,000 bagi 13 atau lebih bintang yang dikumpulkan. Semoga berjaya. Itu dia, selamat berjaya. Kalau anda dah bersedia, mari kita lihat soalan yang pertama dalam topik Singapuraku. Antara perpustakaan-perpustakaan yang dikendalikan Lembaga Perpustakaan Negara, yang manakah yang tertua? A. Perpustakaan Tampines, B. Perpustakaan Tua Payoh, C. Perpustakaan Ang Mo Kio, D. Perpustakaan Bedok, E. Perpustakaan Bishan, F. Perpustakaan Queenstown. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa anda sudah pun tamat. Kapten, siapa yang anda rasa telah meneka dengan betul? Okey, kali ini saya berikan kepada Farhana untuk menjawab soalan ini. Farhana, nampaknya pressure is on you. Yes, sebenarnya saya tadi pilih B sebab saya ingatkan cannot be Tampines, Bedok ataupun Bishan. So antara B, C atau F. Lepas tu saya fikir balik, macam saya pernah dengar perpustakaan Queenstown. Kalau Ita pula, Ita pilih B. Dia antara B ataupun F, Queenstown. Tapi bila saya fikir balik, Tua Payoh dulu dia punya flat naik dulu. So saya macam 50%. Jadi saya tak pasti tapi saya pergi dengan Tua Payoh. Jadi antara Tua Payoh ataupun Queenstown lah bagi saya. Baiklah, celebrity. Saya nak tanya pada anda. Saya nak bawa anak-anak saya pergi ke perpustakaan. Jadi kita research sama-sama nak pergi yang paling besar. Sambil kita melihat senarai itu, terbaca pula senarai apa ni? Perpustakaan pertama. yang tertua. Jadi anak saya yang kedua cakap, kita pergi Queenstown lah, Mami. Dia paling tua ni. Jadi anda pasti yang anda terbaca tu? Saya rasalah agaknya. Mari kita lihat sama ada Kapten telah membuat keputusan yang betul ataupun salah. Silakan. Itu dia. Jawapannya adalah F. Kapten telah membuat keputusan yang betul untuk memilih Farhana. Baiklah, ini bermakna anda telah mengumpulkan 3 bintang bagi soalan yang pertama. Okey, not bad, not bad. Mari kita lihat soalan yang kedua dalam topik alam kita.
Benua manakah yang mempunyai keluasan darat yang terbesar? A. Eropah, B. Afrika, C. Australia, D. Asia, E. Amerika Utara, F. Amerika Selatan. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, siapa yang anda rasa telah menjawab dengan betul? Soalan ini saya berikan adik saya Wahab. Saya fikir first Asia is besar. Dia lagi besar daripada Afrika, Eropah, Amerika Utara, Amerika Selatan. So saya pilih Asia. Wati pilih B, Wati. Saya ada terbaca pasal padang pasir, tapi saya tahu itu padang pasir ni keluasan dan darat. So saya macam put it together, cantumkan together, and then saya pilih Afrika. Like it's Sahara Desert, and then after that ada Gobi Desert. So I just put it into one. Okey, kalau saya pilih Asia. Sebab seingat saya, antara benua yang besar, Asia. Jadi, mungkin besar dari segi darat juga. Sebab Asia ni dia merangkumi banyak tempat. Mari kita lihatlah siapa yang dapat jawapan yang betul. Itu dia, nampaknya hanya Wahab seorang sahaja yang telah memilih jawapan yang betul. Asia meliputi kira-kira 30% daripada jumlah keluasan tanah dunia. Okey? Baiklah, anda telah mengumpulkan 2 bintang bagi soalan yang kedua ini. Mari kita lihat soalan seterusnya dalam topik sihat segar. Vitamin apakah yang membantu dalam pembekuan darah? A. Vitamin A, B. Vitamin B, C. Vitamin C, D. Vitamin D, E. Vitamin E, F. Vitamin K. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Masa sudah pun tamat. Kapten. Saya rasa saya akan memilih adik saya Wati untuk menjawab soalan ini. Kita ada terbaca bersama, jadi kalau dia ingat jawapan ini, dia akan dapat betul. Ya. Sebenarnya, anda semua jawab sama F. Since Huda dah cakap kan, semua pilih sama kan. So that means kalau salah pun tak kena marah dengan kakak saya. So tak kisahlah ingat tak ingat lah, tapi tetap sama kan semua. Tapi yalah, ada baca lah that time dengan kakak saya dekat rumah. Baiklah, mari kita lihat sama ada mereka dapat jawapan yang betul ataupun salah. Silakan. Wah, jawapan yang betul. Tahniah. Wow, ini bermakna anda telah mengumpulkan 5 bintang untuk soalan yang ketiga dan sekaligus telah mendapat $1,500. Tahniah. Wow, cerah masa depan ya. Ada 3 lagi soalan. Mari kita lihat soalan seterusnya dalam topik Detik Sejarah. Tulisan pepaku cuneiform mula digunakan oleh penduduk Sumeria untuk membantu dalam perdagangan dan dokumentasi di zaman purba. Di manakah letaknya wilayah Sumeria sekarang? A. Turki, B. Iraq, C. Syria, D. Iran, E. Jordan, F. Kuwait. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa sudah pun tamat. Kapten. Okey, saya rasa kali ini saya serahkan kepada Farhana untuk menjawab soalan ini. Saya rasa macam saya pernah nampak gambar ni di sosial media. At first saya letak Jordan tapi cannot be what. Jordan ada salah satu benda lain. So saya macam redha saya letaklah Iraq. Wahab, kenapa anda pilih E? Sebab Jordan ada Petra. So saya fikir dalam benda Sumeria could be di sana jugalah. Kalau all the benda-benda lama.
So saya pilih Jordan. Kapten. Anda sebenarnya masih ada kuasa kapten anda kalau anda nak gunakan. Kalau anda rasa yakin anda nak tukar jawapan, anda boleh gunakan kuasa kapten. Kalau tidak, anda boleh simpan. Saya rasa okeylah, saya akan gunakan kuasa. Saya akan pergi berpihak dengan Farhana. Kuasa kapten hanya boleh digunakan sekali dalam pusingan pertama. Selepas masa tamat, jawapan setiap peserta akan dipaparkan. Setiap peserta akan berkongsi sebab di sebalik pemilihan jawapan masing-masing. Sebelum jawapan sebenar didedahkan, kapten pasukan boleh aktifkan kuasa kapten untuk menukar jawapannya. Baiklah. Anda boleh tukar jawapan anda kepada B. B. Okey. Mari kita lihat siapa yang dapat jawapan yang betul. Dua jawapan yang betul. Tahniah Kapten, anda telah membuat keputusan yang baik sekali. Nasib baik. Ya. Untuk pengetahuan kita semua, sistem penulisan ini digunakan oleh pelbagai kebudayaan di Mesopotamia, termasuk Akkad, Babylonia dan juga Syria. Hingga akhirnya digantikan oleh abjad yang lebih muda. Itulah dia. Mari kita lihat berapa jumlah bintang yang telah dikumpulkan. 3 bintang. Ini bermaksud anda dah kumpulkan 13 bintang dan sekaligus mendapat $2,000. Tahniah. Baiklah, mari kita lihat soalan seterusnya dalam topik persada hiburan. Siapakah juara pertandingan adu bakat Talent Time 2001 anjuran Mediacorp? A. Construction Site, B. Triple Noise, C. Cherry Chocolate Candy, D. Hazrul Nizam, E. Paul Tohil, F. Jack and Ray. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Kapten, siapa yang anda rasa telah dapat jawapan yang betul? Saya berikan peluang ini untuk Farhana. So saya pilih C sebab bila saya primary school tu, Talent Time 2001 tu, saya belum, dia memang dah ada, I feel. So saya pilih Cherry Chocolate Candy. Lagu dia yang I got my girls. Itu bukan Itu nak kena tanya Izian. Mungkin kita tanya dia Izian. lagu macam familiar. Kalau yang ini kita tanya Izian. Ya, tapi memang saya menonton ni 2001 dalam sekolah menengah sebenarnya. Jadi saya rasa Sia cari coklat candy. Saya tape ni. Sama VHS. VHS. Saya ingat lepas diorang umumkan pemenang, pemenang dia buat persembahan kali kedua lah sebab dah menang kan. Jadi saya ingat sebab saya ada crush dengan salah seorang. Sekarang dia dah jadi Dia DJ. buka aib sendiri. Crush. Dia buka aib sendiri, dia tape, lepas tu dia ada crush lagi. Ingat tak nama? Dia sekarang DJ sekarang. Dia masih aktif jadi DJ sekarang. Baiklah, mari kita lihat sama ada mereka dapat jawapan yang betul ataupun salah. Itu dia, C for Cherry Chocolate Candy. Norman, masih ingat tak lagu yang awak rekod tu? Saya ingat baju pakaian mereka je saya. Pakaian mereka. Norman ni dia lain macam sikit ya. Dia visual aja. Baiklah, tahniah. Kapten telah memilih Farhana sekali lagi. Ini bermakna anda mendapat 2 bintang. Baiklah, ini adalah soalan yang terakhir. Mari kita lihat dalam topik jelajah dunia. Silakan. Semenanjung Malaysia terdiri daripada berapa buah negeri? A. 8, B. 9, C. 10, D. 11, E. 12, F. 13. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Kapten, siapa Pilih yang anda Wahab lah. rasa? Wahab, silakan. Wahab, anda pilih E. It's either 10 atau 12, so saya pilih 12 je lah.
Farhana dan juga Kapten Ita jawab sama, D. Saya rasa macam saya pernah ternampak somewhere. Antara 11 kan 12 tapi saya tak pasti jadi saya ambil yang kurang lah. Selebriti kita? Apa? Pahang, Perak, Kedah, Perlis, Selangor, then Johor, Kelantan, Terengganu. Melaka, Terengganu, Terengganu. Pulau Pinang, Nogori. Negeri Sembilan. Maknanya berapa tu? 11. Nombor 11. Mari kita lihatlah jawapannya. Tua jawapan yang betul. Kapten dan Farhana mendapat jawapan yang betul. Semenanjung Malaysia ni terdiri daripada 11 negeri dan juga 2 wilayah persekutuan. Kuala Lumpur dan juga Putrajaya. Baiklah, mari kita kira jumlah bintang yang telah dikumpulkan di pusingan pertama ini. Itu dia 17 bintang. Tahniah. Dan berapa jumlah wang yang dikumpulkan di pusingan ini? $2,000. Tahniah, satu permulaan yang sangat baik. Kita akan berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini dengan pusingan yang kedua dalam Tuah 13. Kita bertemu sekali lagi dalam Tuah 13. Inilah dia pusingan yang kedua. Sebelum kita mulakan, mari kita lihat jumlah wang yang telah dikumpulkan. Itu dia $2,000. Kalau anda dah bersedia, mari kita lihat cara-cara permainan bagi pusingan yang kedua. Silakan. Pusingan kedua, terdapat 6 soalan dengan 6 pilihan jawapan bagi setiap soalan. Dalam pusingan ini, peserta akan menjawab secara berpasukan. Bintang-bintang yang dikumpulkan dalam pusingan pertama boleh digunakan untuk menyingkirkan pilihan jawapan yang salah. Satu bintang hanya boleh menyingkirkan satu pilihan jawapan yang salah. Pasukan boleh peruntukkan berapa bintang yang mahu digunakan bagi setiap soalan sehingga semua jumlah bintang digunakan. Pasukan diberikan 1 minit untuk berbincang dan memilih jawapan bagi setiap soalan. Bagi setiap jawapan yang betul, pasukan menerima $500. Semoga berjaya. Itu dia, semoga berjaya. Mari kita lihat jumlah bintang yang telah anda kumpulkan tadi dari pusingan yang pertama. Itu dia 17 bintang. Wow, banyak tu. Tengok, wow, kecing. Macam tu Baiklah Kapten, berapa banyak bintang yang akan digunakan untuk soalan yang pertama ini? Okey, yang pertama kita akan gunakan 1 bintang. Oh, baiklah, mari kita lihat soalan dalam topik Singapuraku. Siapakah wakil pertama Singapura ke Sukan Olimpik pada tahun 1948? A. Tan Hau Liang, B. Lloyd Valberg, C. Feng Tianwei, D. Hamid Supaat, E. Ajit Singgil, F. Chee Swee Lee. Baiklah, kami akan singkirkan satu jawapan yang salah. Baiklah, 1 minit anda bermula dari sekarang. A atau Fetiawi tak boleh. Because Fetiawi ping-pong. Table tennis. Table tennis. Lloyd Valberg negeri lain. No, Hamid. Don't Ambil think so. F sis. Chee Swee Lee. Chee Swee Lee. Ya, tahu Hau Liang. Dia main 20 saat lagi. badminton atau swimming. Siapa? Chee Swee Lee. Chee Swee Lee. Kita akan kunci jawapan kami F. Apa dia? F. Baiklah. Macam mana anda dapat jawapan ni? Saya rasa apabila kita dah berbincang, dia antara A ataupun F. Kalau saya nak kata C, dia adalah pemain table tennis. Hamid Supaat, saya rasa bukan. Yang lain, ini jadi kami dah bersepakat untuk memilih jawapannya F. Tadi saya lihat Wahab telah menguasai perbincangan untuk soalan ni. Anda memang yakin ke macam mana ni? Tak yakin lah, tapi saya go je untuk berbincang untuk getting the answer.
tadi ada 17 bintang tapi untuk soalan pertama ni sangat yakin. Gunakan satu je. Kalau dah gunakan satu, baik jangan pakai terus. Kan? Betul tak? Tak adalah, tak ada. Gurau aja. Gurau aja. Tadi saya nak tanya, tadi awak kata Lloyd Velberg tu bukan macam nama warga negara Singapura kan? Sebab maybe dulu susah nak dapat PR atau citizenship. Maybe. Selebriti pula bagaimana? Saya lebih familiar dengan A, Tan Hao Liang. Cuma saya tak tahu kalau dia wakil pertama. Tapi saya tahu dia memang dari dulu dia dah pernah wakilkan Singapura. Baiklah, mari kita lihat jawapan yang betul. Jawapan yang betul adalah B. Expect the unexpected, ya. Expect the unexpected. Pertama kali anda dah singkirkan, Sebenarnya kelima-lima ni memang Olimpian ataupun wakil Singapura ke Sukan Olimpik. Dan Lloyd Velberg ni adalah datuk saudara kepada Joseph Schooling. Dan beliau mewakili Singapura di Sukan Olimpik musim panas pada tahun 1948 di London dalam sukan pelompat tinggi. Dalam sukan lompat tinggi. Maknanya tiada wang yang dikumpulkan untuk soalan yang pertama ini. Tidak mengapa, tidak mengapa. Baiklah, untuk soalan kedua ni, berapa bintang yang bakal anda gunakan? Kita akan bakal menggunakan 5 bintang. Belajar dari kesilapan tadi ke? Kalau dah 5 bintang ni, memanglah anda dah mendapat $500, tapi kita tetap nak lihat soalannya. Baik, mari kita lihat soalan dalam topik alam kita. Serangga manakah yang mampu mengenali wajah manusia? A. Lebah madu. B. Semut. C. Rama-rama. D. Belalang. E. Pepatung. F. Nyamuk. Baiklah. Jika anda tak gunakan 5 bintang tu, kita nak tahu juga jawapan anda yang mana satu. Moth panggil apa? Moth. Rama-rama. Moth, tu butterfly kan, rama-rama. Belalang Grasshopper. grasshopper. Pepatung? Pepatung dragonfly. I pernah tengok cerita B, kartun. Dia berbual dengan manusia. Tapi I tak tahu kalau jawapan dia lebah madu tak. Apa dia? Kita kunci jawapannya A. Lebah madu. Sebab saya tengok kartun. Selebriti awak pun macam Fahana ke tengok kartun? Ya. Saya pernah terbaca, pernah nampak dokumentari about lebah. Tapi tak tahu kalau lebah madu ke tak lah. Tapi kalau macam gini, lebah je lah. Alah, lagi pun dapat betul kan. Nak pergi kerja ke Pak? Tak package. Dah lambat, Syih. Baiklah, mari kita singkirkan semua jawapan yang salah. Itu dia. Betul, Fahana. Tak sia-sia tengok kartun, dan tak sia-sia jugalah anda gunakan 5 bintang tu tadi. Baiklah, ini bermakna anda telah mengumpulkan $500. Tahniah. Baiklah, soalan seterusnya. Berapa bintang, Kapten? 2 bintang. Mari kita lihat soalan dalam topik sihat segar. Jika seseorang mengalami Scrivener's palsy, bahagian tubuh manakah yang terjejas? A. Muka. B. Lutut dan betis. C. Lengan dan jejari. D. Perut. E. Leher. F. Bahu dan belakang. Baiklah, kita akan singkirkan 2 jawapan yang salah. 1 minit anda bermula dari sekarang. Scrivener's palsy. Lengan dan jejari. Lengan dan jejari. Perut ke leher. Rama palsi tu the whole thing duduk kat perut. Ya, diorang duduk kat kerusi. Cerebral palsy. That was kan? Tu cerebral leher palsy. pun termasuk. Awak rasa perut tu? 20 saat lagi. Tapi perut punya Tak boleh. palsy dia Ya. macam mana? I don't know. I tak pernah dengar. Kita B or C, is it? Or B or C ah? C. Okey, kita pergi dengan B. Baiklah. Kuncikan B. Kenapa, Kapten? Kalau kita nak cakap pasal ni, memang kita tak begitu pasti. Sebab kalau yang cerebral palsy tu, kalau ada yang sampai duduk gunakan Wheelchair. dia punya otot-otot
mungkin ada banyak yang terjejas daripada backbone sampai ke leher kadang-kadang. So ni really macam kurang pasti. Kami letak lutut dan betis. Kita tanya selebriti kita. Kalau saya harus teka lah. Saya pilih lengan dan jejari. Kenapa? So, saya rasa arthritis tu mungkin tulang. Jadi saya rasa mungkin dia affect lengan dan jejari. Muscle kat situlah. Mari kita lihat siapa yang dapat jawapan yang betul. Itu dia, Norman yang betul. Scrivener's palsy ni juga dikenali sebagai writer's cramp. Writer's cramp. Ataupun cramp, satu kekejangan otot sewaktu menulis. Tidak mengapa, tiada wang yang dikumpulkan. Kita masih ada 9 bintang lagi. Kapten, untuk soalan yang keempat ni anda nak gunakan berapa bintang? Soalan ni kita akan gunakan 5 bintang. 5 bintang. Oh, strategi Tahulah yang ini sudah tentunya anda dapat 500, tapi seperti biasa kita tetap nak lihat soalannya. Silakan. Permainan papan monopoli sebenarnya diilhamkan daripada idea seorang wanita bernama Elizabeth Maggie pada tahun 1903. Apakah nama versi ciptaan beliau? A. Acquire. B. Landlord's Game. C. Busan Memo. D. Lunacy. E. Betrayal at House on the Hill. F. Alexandros. Okey, kalau anda tak ada 5 bintang, agak-agak yang mana anda pilih? Untuk saya, landlord game lah. Ya. Mentang-mentang ada rumah, ada Ada hotel rumah kita bayar dan pas baik nak kena bayar. Saya tak tahu, pada saya macam A. Acquire je nak dapatkan rumah. Jadi akhirnya kalau anda harus kuncikan, anda pilih kuncikan satu lah. jawapan yang mana? Kalau selebriti, saya tahu mereka suka main monopoli ni, kan? Suka. Kalau anda rasa yang mana satu? Saya tahu confirm bukan E. Sebab E adalah board game yang betul, yang memang ada sekarang ni. Jadi saya rasa mungkin Landlord's Game. Awak memang suka main game-game gini, baca buku Saya banyak budak. koleksi kat rumah. Main sendiri ke? Main sendiri. Tak ada kawan. Join me. Norman memang suka main game. Baiklah. Mari kita singkirkan jawapan yang salah. Itu dia. Jawapannya adalah B, Landlord's Game. Nasib baik gunakan 5 bintang tadi. Kapten, awak dah bilis adik awak walaupun dia pilih B tadi. Tapi tidak mengapa. Walau macam mana pun anda tetap mengumpulkan $500. Ada 4 lagi bintang. Untuk pesada hiburan, anda nak gunakan berapa? 2. Mari kita lihat soalan untuk topik pesada hiburan. Tarian hip-hop merangkumi pelbagai teknik yang memiliki ciri khas tersendiri. Dalam seni tari ini, teknik tutting memberi fokus pada bahagian tubuh yang mana? A. Kaki. B. Kepala. C. Leher. D. Punggung. E. Lutut. F. Tangan. Baiklah, kita akan singkirkan 2 jawapan yang salah. 1 minit anda bermula dari sekarang. Tangan whacking. Tangan whacking. Ya. Kepala yang gini. Kepala Ya. tutting. Yes. Ya ke? Kepala. Teknik tutting. Lutut juga apa? Lututing. Okey, jadi 35 saat lagi. That's why tutting, but tutting is not. Ya. Itu kepala. Ini kepala ah. Kepala. Dia Kepala. yang gini kot. Gini yang gini. Yang kepanu. Okay, jadi kita akan kunci jawapannya B, kepala. Siapa penari hip hop kat sini? Saya dulu suka Hip hop. Gini. Tapi anda pernah melakukan teknik tutting? Pernah dengar. So, bila saya eliminasikan yang lain, macam tangan is whacking. Lutut, dia cakap lututing. Lututing. Kaki probably yang macam gitu-gitu kan. So, kepala lah. Pasal dia punya action macam bunyi tating. Kita tanyalah Zuhairi dulu penari hip hop. Ya. Tengok lutut dia. Saya hopscotch. Kemungkinan kepala, tapi macam mungkin tangan cuma
dia punya mekanisme dia berbeza sedikit lah untuk starting. Dia tak semestinya whacking atau pop and lock. Saya just pilih tangan je lah. Mari kita lihat studio ni merah ataupun hijau. Itu dia. Jawapannya adalah F. Ini whacking gitu. Katating? Itu dia, minta maaf anda tidak dapat jawab dengan betul. Ini bermakna anda tidak mengumpulkan sebarang wang untuk soalan ini. Tidak mengapa, anda ada 2 bintang lagi. Mari kita lihat soalan yang terakhir dalam topik jelajah dunia. Di negara manakah tradisi wanita berusia hingga 80-an tahun menyelam sedalam 10 meter untuk mengumpul hasil laut masih berterusan? A. Korea Selatan, B. Jepun, C. Vietnam, D. China, E. Korea Utara, F. Rusia. Baiklah, kita akan singkirkan 2 jawapan yang salah. 1 minit anda bermula dari sekarang. Korea Selatan. Confident. I dah pernah pergi Jeju, nampak. Nampak tu. Nampak. Okey, kita lock lah. Makcik-makcik tu buat. Saya akan kunci jawapan dia. A. Wah, tadi Wahab macam dia tak ada nak buang masa lagi. Dia cakap, tak payah fikir-fikir. Saya pernah pergi Jeju. Memang anda yakin? Yakin. Ada ingat tak nama wanita yang menyelam tu? Dalam bahasa Korea. I know it's something macam Ajuma. Tapi terlupa lah. Saya tu dorang very cute makcik-makcik yang selam ke dalam tak ada pakai oxygen tank. Ya, semua. dia bertahan. Anda pergi Jeju seorang, awak tinggalkan kakak-kakak awak Saya pergi semua? sama kawan-kawan saya. Selaku pelakon Korea, Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Itu drama Life of the Tangerine. When life gives you When life tangerine. give you tangerines. Ya. Life of a tangerine lain. Salah. When life give you tangerines. GPT ni cak ayam. The reception dia slow sikit. Tapi saya pilih Korea Selatan lah, betul lah. Dia mula dengan H. Dia yang dia panggil orang yang selam tu. Hajuma. Henyong. Annyeonghaseyo. Macam gitu. Baiklah. Mari kita lihat jawapannya. 2 jawapan yang betul. Tahniah. Ini bermakna anda telah mengumpulkan $500. Mari kita lihat jumlah yang dikumpulkan pusingan kedua ini adalah $1,500. Dan jumlah keseluruhan dari pusingan pertama dan kedua $3,500. Wow, dah cantik tu angka tu. 1,000, 1,500. Tak ada. Baiklah, kita akan berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini dengan soalan yang terakhir dalam Tua 13. Itu dia. Mereka sedang bertanding. Kita kembali dalam Tua 13. Kita sudah pun sampai di pusingan yang terakhir. Sebelum kita lihat soalan yang terakhir ini, mari kita lihat dahulu jumlah wang yang telah dikumpulkan. Itu dia $3,500. Mari kita lihat dahulu cara-cara permainan untuk pusingan yang ketiga ini. Silakan. Pusingan terakhir, pasukan harus menjawab 1 soalan bonus. Peserta harus memanah untuk mendapatkan 1 nombor yang terkait dengan soalan topik yang hendak dijawab. Setelah soalan dibacakan, pasukan diberikan 1 minit untuk berbincang sama ada hendak menjawab tanpa pilihan jawapan atau sebaliknya. Jika pasukan meminta pilihan jawapan dan jawapannya betul, jumlah wang yang dikumpulkan dalam pusingan pertama dan kedua akan digandakan. Jika pasukan memilih untuk menjawab tanpa pilihan jawapan dan jawapannya betul, mereka akan memenangi $13,000. Semoga berjaya. Itu dia, semoga berjaya. Dan untuk pusingan yang terakhir ni, anda diberi peluang untuk memilih topik yang anda nak. Agak-agak nombor berapa?
Nombor 8, Jelajah Dunia. Nombor 8, Jelajah Dunia. Baiklah, Wahab akan memanah. Ingat ya, nombor 8 ataupun bintang. Bintang. Wahab, nombor 8. Nombor 8. Wahab. Wahab, apa tu? Anda telah memanah nombor 1. Itu dia, anda telah memanah nombor 1 topik Singapuraku. Mana tahu tuah anda sebenarnya ada pada soalan di topik Singapuraku. Mari kita lihat soalan yang terakhir. Silakan. Amber Mansions merupakan salah satu pusat membeli belah pertama di Singapura. Ia dirobohkan pada tahun 1984 untuk membina sebuah stesen MRT. Stesen MRT apakah ia? Anda diberi 1 minit untuk bincang sama ada nak jawab terus ataupun anda perlukan pilihan jawapan. 1 minit anda bermula dari sekarang. Baru dirobohkan pada tahun 1980. The first MRT Red line. is the red line. Line, yes. Amber Court mana? Newton. Amber Court. No, that's not. Kita tak Mira. Newton Mira apa? Okay. Newton. Novena. Topayo? No, Topayo. You want option ataupun Yeah. confident with the answer? I'm not Kalau tak confident. pasti, then Option. kita ambil option. Option. Baiklah, kita akan tamatkan masa. Kami akan berikan pilihan jawapan untuk anda. A. Stesen MRT City Hall. B. Stesen MRT Orchard. C. Stesen MRT Somerset. D. Stesen MRT Dhoby Ghaut. E. Stesen MRT Tanjong Pagar. F. Stesen MRT Raffles Place. Baiklah, 1 minit anda bermula dari sekarang. This is all red line. Ni semua red line. No, Tanjung Pagar is green line. Raffles Place is Raffles Place. City Hall ada merah, ada hijau. Yes. But then if it's 1984, we need to know 1987 what station open up first because Betul. they came out in 40 series. saat Then the Raffles full Place. is 1990. Tanjung Pagar, sorry, Raffles Place. Raffles Place. 10 saat lagi. Raffles Place lah. Okey, kita cubalah. Saya Yeah, Raffles Place je. 10 saat lagi. Saya kunci F. Kenapa anda pilih F? Saya rasa 1984 untuk yang first wave, 1987 diorang buka sedikit red line for the first one and then ada lagi in December untuk the green line. For the full kalau semua line buka 1990. But tak pasti apa station. Kalau selebriti kita nampak hangat berbincang tu macam anda yang tengah main sekarang. Kalau anda pilih yang mana selebriti? Tadi saya bilang kat Izian mungkin Tanjung Pagar. Tapi itu pun sebab Tanjung Pagar MRT ni macam lama, nampak lama. Tak, I rasa macam Dhoby Ghaut dengan Amber Mansions tu macam kena nama Amber Mansions tu dekat dengan kawasan Dhoby Ghaut. Baiklah, mari kita lihat sama ada studio ni hijau ataupun merah. Silakan. Itu dia, jawapannya adalah D. Norman, anda memang lain teori anda. Sebenarnya Amber Mansions ni menempatkan banyak butik-butik mahal, butik-butik mewah dan Amber Mansions ni dianggap sebagai tempat yang eksklusif untuk membeli belah. Malangnya, anda tidak dapat membawa pulang $7,000 tapi tidak mengapa kerana anda tetap membawa pulang $3,500. Baiklah, sekali lagi tahniah, percubaan yang sangat baik. Baiklah, pada minggu hadapan kita akan saksikan satu lagi pasukan yang akan bertarung untuk mendapat wang tunai sehingga $13,000. Bagaimanakah nasib mereka? Kita akan jumpa pada minggu hadapan dalam Tua 13.